Yes. Break it. Sama orang. Okay, next. Ini umpet terus. Ini Kekok. Bagi saya, benda tu tak mudah. Nampak mudah tapi tak mudah. Sebab apa? Kata tu semua, benda tu tak ringan. Benda tu memang berat. Even saya sendiri pun rasa berat dia. You nak kena selit, kena betul-betul selit dekat celah pintu ataupun tempat yang sepatutnya you selit. Saya salute juga kepada Hawa dengan Jasmine, dia orang boleh buat. Sebab benda tu tak ringan, berat. Untuk saya sendiri pun rasa benda tu berat, apatah lagi dia orang. Cukup. Okay, done. Finish. Yeah. Yes. Wow. I rasa macam latihan kali ni agak membosankan. Dia bukannya bosan pasal selamatkan orang, cuma macam I rasa I tak diberi peluang untuk menggalas banyak tanggungjawab. Dan I suka buat banyak barang, you know. So macam I rasa macam berdiri kat sana je macam tunggu. And it's like I tak suka bila macam I buat sesuatu benda orang nak komen. I tak suka benda macam tu. Come on, Jasmine! Come on, Jasmine! Okay, yeah. Big one. Okay, yes. Cukup. That's it. Last. Cukup. Okay, that's it, ambil. Yeah, no. Okay.